Hello guys, Assalamualaikum. So hari ni aku nak masuk set. Aku tak bermasalah, mungkin video kali ni last part. Tak ada masalah lah. Makan lu. Makan je tahu. Okay, kau layan video aku. Go. So ni tank aku. Aku nak masuk. So ni apa panggil ni? Full tank float. Pelampung tangki minyak ke. Aku pakai yang biasa 6NK. Tak perlu pakai yang ori ni kot. Pakai hanya yang mampu je ke. So kamera dah ready. Kasi start. Untuk depan ni nanti aku akan tunjuk video untuk sambungan wire nya ke. So layan video aku ke. Stay tune guys. Ni sekejap je, kilat. Lepas tu ni tak ada lah kilat. Getah baru ketat ketat sini. Mana kan ketat sangat, getah baru. Ibarat masih dara katanya. Ini aja jalannya. Okey. Salah lah kau. Janganlah minta. Apa lah? Jaga masa tank. Tak siap. Apa ni? Pakai T. Polak pakai T. Berhenti. Bodoh. Jangan bodoh. Hidupkan dah hidup pun dah memuaskan dah. Okay, so layan. Dah stop. Yeah.
Okay guys, aku minta maaf pada korang semua sebab aku tak dapat buat video penuh untuk pasang 44 RZ ni sebab kan ada masalah sikit pasal kamera aku problem terhempas. So malam ni cukup macam ni kot. Aku rasa aku tak boleh buat final video. So ada part lagi, okay, banyak lagi. Exhaust aku belum sarung lagi pakai. Belum beli lagi, tak sempat. So sampai sini saja video aku. Aku pun dah rabak, dah lepak gila ni. So korang jangan lupa like, komen, subscribe semua tu, tekan tombol lonceng ni supaya korang tidak ketinggalan video aku yang akan datang. Okay, terima kasih kepada yang dah support. So sampai sini saja, okay. Jumpa lagi guys, bye bye.